Mahkamah Session Kuala Kubu Baru menjatuhkan hukuman penjara 6 tahun ke atas seorang warga emas kerana melakukan hubungan seks luar tabi'i dengan seekor kambing betina di belakang rumah jirannya Julai lepas. Hakim Nurul Mardiah Muhammad Reza menjatuhkan hukuman selepas Syahari Hassan, 60 tahun, mengaku bersalah atas tuduhan mengikut Seksyen 377 Kanun Keseksaan. Hukuman penjara akan bermula dari tarikh dia ditangkap iaitu 28 Julai lalu. Mahkamah turut memerintahkan Syahari menjalani kaunseling pemulihan dan diletakkan bawah pengawasan polis selama setahun selepas dibebaskan. Mahkamah juga mendengar bahawa Syahari mempunyai 3 sabitan terdahulu atas kesalahan mencabul. Terdahulu dilaporkan bahawa kejadian itu disedari pemilik kambing terbabit, seorang wanita berusia 45 tahun, selepas mendengar haiwan itu membuat bunyi aneh di belakang rumahnya.